tadi di tangan Arumugam. Namun demikian bola masih lagi diselamatkannya. Bagaimana itu? Nampaknya bola sekarang berat pada pemilikan ini. Sentiasa diserang oleh Arsenal. Ya, pada ketika ini Arsenal cuba nak menyamakan kedudukan, membuat serangan bertubi-tubi kali. Tetapi seperti yang saudara Zul beritahu tadi, Tantok Kin An Namat Arumugam sentiasa dapat menyelamatkan keadaan-keadaan berbahaya di depan pintu gol Malaysia. Dan Malaysia sekarang cuba membuat satu serangan. Tantok kepada Vincent Adiraja. Vincent kepada Muhammad Shah. Semua kepada Harun. Harun tidak dapat mengawal bola keluar dan lontaran ke dalam. Diambil oleh Peter Story kepada Mancini ke belakang. Pemain nombor 5 mengatasi garis tengah padang kepada Brian Kidd. Masih lagi Brian Kidd mencuba kepada Redford. Di tepi serang padang sini dihalang oleh Chin An. Masuk dalam kawasan penalti. Onsby kejar oleh Vincent. Balik kepada Redford ke tengah. Dapat diselamatkan oleh Arumugam. Sekali lagi kita melihat di sini dalam perlawanan pada malam ini, Arumugam bermain dengan penuh confidence nampaknya menyelamatkan pintu golnya. Matthews, Menando, Cropley dapat kepada Chunua. Chunua menguis, cuba hantar kepada Muhammad Shah. Namat. Namat pada Syukur Saleh. Malaysia mengatur serangan dari sebelah kanan di tepi serang padang sana pada Issa Baka. Issa dapat mengawal bola. Berjayakah dia? Dekat dengan garisan gol, tolak ke atas oleh Mancini. Dapat kepada Namat. Namat ke belakang kepada Syukur Saleh. Syukur kepada Chunua. Chunua terlepas. Kelly dapat kepada Mostar. Balik kepada Namat dan hantar tolak ke belakang oleh Nelson kepada penjaga gol Jeff Barnett. Matthews di sebelah padang sana kepada Armstrong. Kejar oleh Namat. Masih lagi di kaki Armstrong. Terus ke tengah kepada Brankit. Tidak, Brankit dilepaskan oleh Brankit. Dan Matthews meluru ke hadapan, cuba membuat sepakan, tetapi sepakannya serong. Masih lagi kedudukan Malaysia 1 Arsenal 0. Malaysia 1 Arsenal 0. Arumugam pada Issa ke belakang kepada Mohtar Dahri. Mohtar dihalang oleh Mancini. Pada Issa balik kepada Mohtar. Sekarang